Okay, kalau korang pernah tengok movie G.I. Joe yang The Rise of Cobra, korang mesti perasakan ada satu babak ni di mana watak-watak utama diorang, diorang naik sebuah pesawat ataupun jet, lepas tu diorang balik ke sebuah pangkalan land yang terletak di bawah tanah. Okay, korang mesti ingat kan, benda-benda macam tu just wujud dekat dalam filem-filem Hollywood. Tapi korang nak tahu tak, sebenarnya binaan-binaan macam tu memang wujud pun dekat dalam dunia realiti ni. Ada sebuah pangkalan udara yang terkenal di kalangan pecinta sejarah ketenteraan klasik, iaitu Zil Java Air Base. Pangkalan udara ni dia terletak di kawasan pergunungan Felsevica, iaitu di Bandar Baihak yang terletak di sepadan di antara negara Rusia dan juga Bosnia and Herzegovina. Pangkalan udara ni dia mula dibina pada tahun 1969 dan ketika tu ia dimiliki oleh tentera udara Yugoslavia. Okey, di luar kawasan pangkalan udara ni terdapat 4 buah landasan di mana ia membolehkan beberapa pesawat dilancarkan sekaligus untuk sesebuah misi. Okey, dah tentu ada beberapa fungsi yang telah dipertanggungjawabkan kepada pangkalan udara ni. Okey, yang pertama, ia merupakan pusat radar tentera udara. Yang kedua, pusat simpanan pesawat tempur seperti model MiG-21. Ketiga, pusat simpanan peluru berpandu ataupun misil. Keempat, pusat kawalan operasi dan juga fasiliti-fasiliti tentera yang lain. Kerajaan Yugoslavia memperuntukkan bajet sebanyak $6 bilion dan ketika itu, pangkalan udara ni pernah diisytiharkan sebagai sebuah binaan ketenteraan yang paling termahal di Eropah pada waktu tersebut. Tapi sayangnya, pangkalan udara ni dicuma bertahan sampai tahun 1991 disebabkan pada waktu tu kerajaan Yugoslavia mula mengalami kejatuhan dan seterusnya ia berpecah kepada 6 negara seperti negara Croatia, Macedonia, Montenegro, Bosnia and Herzegovina, Serbia dan juga Slovenia. Tapi korang kena ingat, walaupun pangkalan udara ini dah lama ditinggalkan, tapi ia masih dikawal dan dipantau oleh pihak polis tempatan. Dan sampai sekarang, pangkalan udara ini masih menerima kunjungan daripada orang awam, sama ada orang tempatan ataupun pengunjung-pengunjung daripada luar. Okey, pada suatu ketika dulu, pihak berkuasa pernah keluarkan satu amaran kepada pengunjung-pengunjung di mana mereka ni perlulah berhati-hati di sekitar kawasan pangkalan udara ini sebab dikhuatiri ada sisa-sisa tinggalan bom periuk api. Okey, selain Zil Java Air Base ni, ada lagi sebuah pangkalan udara yang serupa iaitu Gede Air Base yang terletak di Albania. Okey, pangkalan ni pun sama juga, dia dah lama tak operasi dan dah lama ditinggalkan. Sedar tak sedar, masih ada lagi negara yang dikenal pasti yang masih mengamalkan konsep binaan macam ni. Okey, seperti di Meringen Air Base yang terletak di Switzerland. Okey, apa yang penting, binaan-binaan bersejarah macam ni perlulah dikekalkan ataupun dipelihara supaya generasi akan datang masih dapat menilai ataupun menghayati sebuah. Okey, okey, apa yang paling penting sekali, binaan-binaan bersejarah macam ni perlulah dikekalkan ataupun dipelihara supaya generasi akan datang masih dapat menilai ataupun menghayati sejarah-sejarah yang ada di sebalik binaan tersebut.